Tuh dah, ramai orang. Tuh petang. Dari market ni semua. Orang dari market semua. Dari kawasan tourism dia. So hari ni nampak macam taksi tak ada kan dekat jalan. Sebab hari ni ada protes, taksi protes punya. So tak ada taksi. Okay. So bangunan tu cantik. Lepas tu taman-taman sini tadi. Lebih baik juga lalu sini, ramai orang. Sini pun memang ramai orang. Eh, okay, dah tengok night life. Yang saya tengok bila petang-petang macam ni, kereta banyak betul. Banyak betul kereta. Orang balik kerja kot. Jalan weekend hari tu tak banyak kereta. Mungkin sebab waktu cuti kot. Anywhere ada bendera Greece. Oh. Yeah. Hektik. Ya, one of the biggest ghost road lah kat sini, jalan ni. Ramai orang jalan-jalan.